Yuk, jom ke belakang. Jom, yuk. Kita pergi makan lomang, jom. Lomang dengan rendang. Yat, tunggu, tunggu. Yat. Tunggu, Yat. Yat, Justin mana, Yat? Yat. Justin. Bang, kaki kau kenapa, bang? Yot, boy, yot. Bang, tumpang lalu, bang. Yot, mana rakit kita, Yot? Yot. Oh, rakit kita nun, dah ujung nun. Yat, jom kita tengok bunga durian kita, Yat. Dah besar belum buahan? Mm-hmm.